Okay, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Terima kasih kerana tonton klik untuk menonton video saya kali ini tentang SIM card Halus Telco. Okay, video ni saya nak terangkan tentang panduan untuk pengguna, iaitu anda yang dah guna SIM card Halus Telco ni. Okay, so saya teruskan. Okay, macam mana cara nak langgan data enhance? Okay, sebelum tu saya nak ucapkan terima kasih lah. Terima kasih sebab guna SIM card ni dengan saya. Beli SIM card ni dengan saya. Jadi saya nak ucapkan terima kasih. Banyak-banyak terima kasih kepada anda. So, okay. Saya tunjuklah cara nak langgan data internet. Nanti kalau tak tahu macam mana nak langgan kan. Okay, yang pertamanya. Okay, plan RM48 ni. Kalau anda nak guna plan RM48 ni. Yang mana dapat data sebanyak 2,070 GB secara total. Senang je. Anda buka SMS, kemudian type M10 dan hantar ke 2222. Selepas hantar nanti, dia akan reply, dia dah cakap, ok, dah dapat data plan tu, dah aktif. So, dah boleh guna internet. Ok, so yang plan 28 ni sama juga. Type M6, hantar ke 222. M6, hantar ke 2222. Hantar guna SMS tau, bukan WhatsApp. So nanti lepas tu dapatlah plan yang ada langgan ni. Okey, saya nak bagi tahu plan ni dia tak tetap tau. Macam okey, katalah bulan ni anda langgan plan 48. Bulan depan nak try 28 pula lah. Pun boleh tau, tak ada masalah. Tapi sebelum hari yang ke-30 tu stop dulu plan 48 ni. Okey, macam mana nak buat stop tu? Macam yang anda nak langgan tu, tapi jangan type M10, type stop. Okay, so nanti dia akan terminate plan tu. So dah kosong balik, langgan baru. Mana-mana plan yang anda nak langgan, okay. So kalau untuk plan yang ini pula, plan RM10 ni, untuk student ni, type M1, hantar ke 222, guna SMS, okay. So yang kalau plan ni pula, untuk unlimited call ni, yang RM30 ni, type B1, hantar ke 2222, bukan type B1, type UNL, UNL hantar ke 2222, okay. Maaf, salah cakap sikit. Okay, so seterusnya. Selepas anda daftar SIM card ni, apa nak buat? Install aplikasi TikTok. Penting tau ni. Kalau tak, nanti mesti akan tanya saya balik. Macam mana nak cek baki? Macam mana nak cek data ni? Macam mana nak tahu dah masuk ke belum? Semua. Jadi, susahlah saya nak menjawab kan. Saya pun tak tahu lagi macam mana nak cek kan. So, kemudahan dia dah bagi, guna. Install aplikasi TikTok ni dekat handphone. Okay, yang pertama sekali masuk Google Play lah. Kalau yang pakai iPhone, masuk Apple lah, Apple Store. So type kat situ TuneTalk macam ni. TuneTalk. Kemudian install. Dah install, buka dekat bawah tu. Selepas anda skip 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 tu, swipe ke kiri, ambil I am TuneTalker. Jangan pilih I am new user tu, jangan klik yang tu. Itu yang belum daftar. Okey, sebab saya dah daftarkan anda, jadi anda terus klik yang TuneTalker tu. Okey, dah klik kat situ, dia akan keluar macam ni lah. Dia suruh masukkan nombor handphone. Lepas tu, tekan ataupun klik request login pin. Okey, selepas tekan apa request tadi kan, dia akan bagi satu pin tau. Dia akan SMS nombor pin tu. Jadi, nombor pin tu anda masuk kat sini. Masuk kat situ dan tekan confirm. Lepas confirm, dia akan terus masuk lah. Okey, dia akan ke paparan ni macam ni. Kat sini anda boleh tengok kredit ada berapa. Point, point yang saya cakap sebelum ni kan, bila kita top up kita dapat point. Okay, dekat sini unlimited pass ni, okay, yang saya bulat ni, ini adalah yang 2000 GB yang saya cakap tadi tu lah, yang social dengan chat tu. So kat sini data ni dia akan menunjuk semakin menaik, semakin banyak, dia semakin banyak, lagi banyak, lagi bertambah hari, lagi banyak lah kita guna. So dia akan menaik. Okay, mula-mula nak buka mesti kosong lah kalau baru langgan. So dekat dalam kotak tu video 4 GB tu, 6 GB, itu yang kotak untuk kita buka YouTube. Ada tulis kat situ nanti. Contoh ni yang M6 punya contoh kan.
Okey, seterusnya anda scroll bawah sikit, dia akan keluar macam ni lah. MC the new plan dia, dia buat bulat, bulatan tu, bulatan merah tu, itu dah penuh tu, itu dah guna habis, 6GB tu dia dah guna habis. Okey. So, kalau dah habis, kalau nak langgan, nak tambah booster, anda tekan add 10GB for RM10 tu. Kalau ada kredit lagi RM10, dia akan bagi 10GB, dia akan tolak kredit RM10. Tapi kalau dah cukup, tak payahlah nak klik benda tu kan, sebab yang tadi yang 2000GB tu ada lagi, boleh main WhatsApp lagi semua. Okey. Seterusnya, nak tengok apa lagi. Dekat sini, okay, tiga garis tu, anda boleh klik kat situ, touch kat situ kalau guna handphone, dia akan keluar macam ni. Okay, kat sini kita boleh tengok lah maklumat detail kita. Kita ada nombor telefon kita, ada my account. Tekanlah tengok apa promotion tu, apa benda, TikTok pay, apa tu, setting, atau boleh kodek masuk masuk dalam tu. Okay, dekat sini, logo ni, check ni anda boleh check dengan K-Line TikTok ni. Kalau anda ada masalah apa-apalah, pergi terus kat situ, tanya dia kat situ. Contoh, saya dah top up tapi kenapa kredit saya tak masuk lagi? Pergi tanya dia kat situ. Ataupun saya dah top up, saya dah langgan plan data internet tapi saya tak dapat lagi data internet tu, kenapa? Klik kat situ, tanya dia kat situ. Nanti dia akan bantu. Jangan tanya saya, tuan-tuan. Saya pun tak tahu kenapa masalah tu jadi kan. Ya, kadang-kadang dia ada masalah tu. Ada setengah orang lah. Tapi tak selalu lah. Dalam, kalau dalam 100 orang tu mungkin 2 orang, 3 orang je. Jadi tanya kat situ. Okay. Ada tim yang akan bantu nanti. Okay, kalau anda klik more kat situ, sinilah tempat yang akan boleh tukar nombor yang saya cakap sebelum ni kan. Kalau anda bosan dengan nombor ni, nombor yang tengah guna ni, anda boleh tukar kat situ. Boleh klik ni, nanti pergi cari dekat change mobile number. Kat situ anda boleh pilih nombor yang dia ada. Type lah 4 digit terakhir tu nak macam mana, nanti dia akan bagi. Kalau ada yang cantik, kebetulan yang anda nak tu ada, ambil terus. Okay. So itu saja saya nak bagi tahu pasal SIM card ni. Senang saja, basic, tak ada tak ada benda yang complicated. Okay. So terima kasih sebab tonton video saya kali ini. Saya harap anda happy lah guna SIM card ni. Okay. Assalamualaikum.